Assalamualaikum. Hai kawan-kawan. Assalamualaikum. So kawan-kawan, kita nak makan kek hari ni. Jadi kita dah sampai. Gantikan baju dia. Oh, Ciho ni. Ini mesti Mak Cika yang Cika Mihara tu. Rambut dia sama, cuma warna je lain. So kita nak beli. Oh ya kawan-kawan, duit kita ni baru je ambil dekat rumah tadi. Jadi sekali-sekali kita makan juga. Saya suka yang strawberry cake. Tapi mana yang mana? Oh ya kawan-kawan, so, kita try semua ni kawan-kawan. Jadi kita beli dalam sini. Wah, nasi tak habis. Ok kawan-kawan, dah siap. So, jom kita pergi balik rumah. Ok, kita dah sampai. Jom. Ok kawan-kawan, kita nak makan dekat sini. Ok, kita tengok item kita nak makan. Oh ya kawan-kawan, order dengan green tea ni saya beli tadi. Jadi kita makan kek je. Coklat kek je sedap. Oh. Wow. Sakura kek. Macam sedap. Okey. Kalau strawberry kek. Oh, macam ni dia bentuk yang apa tu, strawberry dia letak. Mohon beli sikit. Oh, macam ni. Oh, dia punya tu. Cheesecake. Saya paling suka cheesecake kawan-kawan. Kalau yang betul-betul, ni saya beli cheesecake atau blueberry cake. Sebab saya suka yang tu. Strawberry dia macam sikit. So, saya tak suka. Saya tak suka sangat lah. Bukan tak suka. Okay, kawan-kawan. Oh, ya. Sebelum kita habiskan video ni, kawan-kawan, saya nak bagi tahu, saya nak ucapkan terima kasih kepada yang dah subscribe channel saya and like video ni. Thanks for watching. Thanks for 19 subscriber. Okay, bye.